Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Temerloh dari 3 Brigin. Kami juga wakil daripada Grup 3 bagi subjek sains dan guru pembimbing kami ialah Puan Atika binti Ahyani. Kami terdiri daripada Darayani, Anissa dan Alia Arishah. Cara pelaksanaan pada minggu pertama, perancangan 7 hingga 13 Jun. Pembentukan MPT, guru dan pemilihan murid mengikut kelas atau aras. Pembentukan kumpulan murid, pemilihan babda atau tajuk, rangka time frame projek bersama ahli dengan rujukan guru pembimbing. Minggu kedua, 14 hingga 20 Jun. Pelaksanaan projek dihasilkan dengan memastikan semua ahli menjadi pembentang, bergilir-gilir atau terlibat sebagai lakon layang. Minggu ketiga, pembentangan projek 21 hingga 25 Jun. Projek siap dan telah disemak oleh guru subjek iaitu guru pembimbing sebelum dihantar selewat-lewatnya 25 Jun 2021. Hasil pembelajaran ataupun objektif yang kami dapat ialah nombor 1, mendefinisikan tindak balas endotermik dan tindak balas eksotermik. Nombor 2, menghubungkaitkan haba yang diserap atau dibebaskan dalam tindak balas kimia kepada tindak balas endotermik dan tindak balas eksotermik. Nombor 3, menjelaskan dengan contoh tindak balas eksotermik dan tindak balas endotermik. Termokimia. Termokimia bermaksud kajian tentang perubahan haba dalam tindak balas kimia. Alat yang boleh mengesan perubahan haba ialah termometer. Bacaan yang tinggi menunjukkan haba yang banyak, manakala bacaan yang rendah pula menunjukkan haba yang rendah. Info sains. Awalan ekso berasal daripada perkataan Yunani yang bermaksud luar, manakala akhiran termik berasal daripada perkataan Yunani yang bermaksud haba. Awalan indo pula berasal daripada perkataan Yunani juga yang bermaksud dalam. Contoh tindak balas eksotermik dan endotermik. Yang pertama, respirasi. Yang kedua, pembakaran bunga api. Yang ketiga, fotosintesis. Yang keempat, pek sejuk segera. Dan nombor 5, membakar roti. Seterusnya, pek panas segera. Pek panas segera digunakan untuk membebaskan haba ke kawasan persekitarannya. Haba yang dibebaskan oleh pek panas segera ini dapat melegakan kekejangan otot dan menambah saiz lumen di dalam kapilari darah supaya kadar peredaran darah yang melaluinya meningkat. Seterusnya, pek sejuk segera. Pek sejuk segera digunakan untuk menyerap haba daripada persekitaran. Haba yang diserap oleh pek sejuk segera ini dapat mengurangkan bengkak luka, menyingkirkan haba daripada peradangan tisu atau organ badan dan mengurangkan saiz lumen di dalam kapilari darah supaya kadar peredaran darah yang melaluinya menurun dan membantu menghentikan pendarahan. Cara untuk mengenal pasti suatu tindak balas ialah mengesan perubahan suhu air di dalam bekas. Jika air di dalam bekas menjadi panas, maka tindak balas kimia yang berlaku di dalam bekas menjadi panas. Tindak balas kimia yang berlaku di dalam bekas itu adalah tindak balas eksotermik. Jika air di dalam bekas menjadi sejuk, maka tindak balas kimia yang berlaku di dalam bekas itu adalah tindak balas endotermik. Tindak balas kimia. Eksotermik merupakan tindak balas yang membebaskan tenaga haba ke persekitaran dan menyebabkan suhu persekitaran meningkat. Manakala
endotermik merupakan tindak balas yang menyerap tenaga haba dari persekitaran dan menyebabkan suhu persekitaran menurun. Berikut menunjukkan contoh tindak balas isotermik. Haba dibebaskan ke persekitaran. Sebelum tindak balas, suhu merupakan normal dan selepas tindak balas, suhu persekitaran meningkat. Contoh tindak balas eksotermik ialah respirasi, membebaskan haba semasa menghembuskan nafas. Kemudian pek panas segera, mengembangkan salur darah dan mengelakkan bengkak. Berikut menunjukkan tindak balas endotermik. Haba diserap daripada kawasan persekitaran. Sebelum tindak balas, suhu adalah normal, manakala selepas tindak balas, suhu persekitaran menurun. Antara contoh tindak balas endotermik ialah fotosintesis, menyerap cahaya matahari. Kemudian, pek sejuk segera, mengecilkan salur darah untuk menghalang pendarahan. Eksperimen, tujuan membanding dan membezakan tindak balas endotermik dan eksotermik. Hipotesis yang boleh dihasilkan ialah tindak balas eksotermik ialah tindak balas yang membebaskan haba ke persekitaran, manakala tindak balas endotermik ialah tindak balas yang menyerap haba dari persekitaran. Yang boleh ubah yang dimanipulasikan ialah jenis bahan kimia, manakala pemboleh ubah bagi bergerak balas ialah bacaan suhu akhir, manakala pemboleh ubah dimalakan ialah isi padu air. Bahan-bahan yang diperlukan ialah serbuk nitrogen hidrogen karbonat, natrium hidroksida, amonium klorida, termometer, asid hidroklorik, larutan natrium hidroksida dan spatula. Prosedur A. Yang pertama, masukkan 50 ml air. Yang kedua, biarkan selama 2 minit. Yang ketiga, catat suhu awal air. Keempat, masukkan 2 spatula natrium hidroksida. Yang kelima, kacau. Yang keenam, catat suhu maksimum atau minimum campuran. Yang ketujuh, ulang langkah 1 sehingga 6, gantikan dengan amonium klorida. Prosedur B. Nombor 1, masukkan 25 ml asid hidroklorida. Nombor 2, biarkan selama 2 minit. Nombor 3, catat suhu awal asid. Nombor 4, masukkan 25 ml natrium hidroksida. Nombor 5, kacau. Nombor 6, catat suhu maksimum atau minimum campuran. Nombor 7, ulang langkah 1 hingga 6, gantikan dengan natrium hidrogen karbonat. Pemerhatian, bahan tindak balas, natrium hidroksida dan air. Suhu sebelum tindak balas ialah 30 darjah Celsius. Suhu selepas tindak balas ialah 38 darjah Celsius. Jenis tindak balas ialah eksotermik. Kemudian, amonium klorida dan air. Suhu sebelum tindak balas merupakan 30 darjah Celsius. Suhu selepas pula ialah 26 darjah Celsius. Jenis tindak balas ialah endotermik. Selepas itu, asid hidroklorik dan natrium hidroksida. Suhu sebelum tindak balas ialah 32 darjah Celsius. Suhu selepas pula ialah 37 darjah Celsius. Jenis tindak balas ialah eksotermik. Dan yang keempat, asid hidroklorik dan natrium hidrogen karbonat. Suhu sebelum tindak balas merupakan 32 darjah Celsius.
Suhu selepas tindak balas pula ialah 27 darjah Celsius. Jenis tindak balas ialah endotermik. Sekarang, kita sampai ke sesi soalan. Soalan pertama, apakah maksud termokimia? Termokimia merupakan kajian tentang perubahan haba dalam tindak balas kimia. Apakah maksud ekso dan endo? Awalan ekso berasal daripada perkataan Yunani yang bermaksud luar, manakala awalan endo pula bermaksud dalam. Soalan yang ketiga, apakah kegunaan pad sejuk segera? Kegunaan pad sejuk segera ialah mengurangkan bengkak luka, menyingkirkan haba daripada keradangan tisu atau organ dan mengurangkan saiz lumen dalam kapilari darah. Soalan keempat, berikan contoh alat yang digunakan untuk mengukur haba. Jawapannya ialah termometer. Soalan kebat. Nyatakan jenis tindak balas yang paling baik bagi menghasilkan bahan untuk melegakan ketegangan otot. Jerangkan jawapan anda. Okay, jawapannya ialah pad panas segera yang digunakan untuk melegakan ketegangan otot. Hal ini kerana ia menambah saiz lumen di dalam kapilari darah supaya peredaran darah yang melaluinya meningkat. Sekian sahaja daripada kami, pelajar Sekolah Bersama Penuh Integrasi Temerlindung. Thank you for watching.